Assalamualaikum. Baiklah, murid-murid. Hari ini awak akan bersama-sama dengan cikgu untuk belajar subjek Bahasa Melayu tahun 5. Jika sudah bersedia untuk belajar dengan cikgu, jom kita naik roket. Baiklah murid-murid, macam mana tadi naik roket, seronok tak? Hari ini kita akan belajar tajuk Bahasa Asas Kewarganegaraan, buku teks halaman 109. Baiklah, cikgu harap anak-anak murid cikgu dah bersedia dengan pen, kertas dan buku teks untuk mencatat nota yang akan cikgu kongsikan dengan awak semua pada hari ini. Baiklah, pembelajaran kita pada hari ini adalah berdasarkan standard pembelajaran 1.2.2, iaitu bertutur dan menghuraikan maklumat tersurat dan tersirat yang dikenal pasti dengan menggunakan idea yang kritis dan kreatif. Baiklah, kejayaan yang perlu kamu capai pula ialah di akhir pelajaran, murid sepatutnya dapat menghuraikan 2 daripada 3 maklumat tersurat berdasarkan bahan. Yang kedua, menghuraikan 2 daripada maklumat tersirat berdasarkan bahan. Kalau awak semua sudah bersedia, jom kita meneruskan pelajaran kita pada hari ini. Baiklah murid-murid, mari kita lihat dulu maklumat yang terdapat di buku teks muka surat 109. Kita dapat petikan yang bertajuk Bahasa Asas Kewarganegaraan. Baiklah, kamu dikenaki untuk mendengar bacaan cikgu dengan teliti. Bahasa Melayu ialah bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi negara kita. Kedudukan Bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi termaktub dalam Akta Bahasa Kebangsaan 1963. Jadi di sini diberikan 6 peranan bahasa kebangsaan. Peranan-peranan bahasa kebangsaan yang pertama, sebagai bahasa pentadbiran, wajib digunakan dalam semua urusan rasmi pentadbiran kerajaan. Yang kedua, sebagai bahasa perhubungan, digunakan dalam perhubungan antara masyarakat yang berbilang bangsa. Seperti kita sedia maklum, masyarakat di Malaysia terdiri daripada kaum Melayu, Cina dan India. Yang ketiga, sebagai bahasa perundangan, iaitu digunakan dalam semua urusan perundangan. Yang keempat, bahasa ekonomi, digunakan dalam urusan ekonomi dan perdagangan. Yang kelima, sebagai bahasa pengantar, digunakan sebagai bahasa pengantar dalam bidang sistem pendidikan negara. Dan yang terakhir, digunakan untuk menyampaikan pelbagai ilmu pengetahuan. Jadi di sini diberikan tentang Bahasa Melayu dan juga peranan Bahasa Melayu ini. Baiklah, dan setelah kita mendengar bacaan cikgu tentang petikan tadi, apa kata mari kita kenal pasti maklumat yang tersurat. Maklumat tersurat ialah maklumat yang awak boleh nampak daripada petikan ini tadi. Jadi, semua maklumat yang awak nampak ini tadi ia merupakan maklumat tersurat. Okay, contoh maklumat tersurat yang pertama ialah Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi negara kita. Maklumat isi tersurat yang kedua pula, okay, merupakan bahasa pentadbiran dan wajib digunakan dalam semua urusan rasmi pentadbiran. Maklumat isi tersurat yang ketiga, sebagai bahasa perhubungan, digunakan dalam perhubungan antara masyarakat yang berbilang bangsa di Malaysia. Seterusnya, sebagai bahasa perundangan, digunakan dalam semua urusan perundangan. Maksudnya digunakan dalam sistem perundangan, di mahkamah. Seterusnya ialah sebagai bahasa ekonomi, yang digunakan dalam urusan ekonomi dan perdagangan. Maklumat tersurat yang seterusnya, sebagai bahasa pengantar dalam sistem pendidikan negara. Kenapa agak-agaknya ya digunakan sebagai bahasa pengantar dalam sistem pendidikan negara? Kerana kita sedia maklum, di Malaysia terdapat murid-murid daripada pelbagai kaum bangsa. Jadi, bahasa Melayu merupakan bahasa utama yang digunakan dalam pendidikan negara.
Dan yang terakhir juga sebagai bahasa ilmu untuk menyampaikan pelbagai ilmu pengetahuan. Nah, seperti yang kita sedia maklum, kalau dulu ilmu matematik dan sains ataupun ilmu komputer adalah dalam bahasa Inggeris. Tapi sekarang ni ada beberapa istilah yang telah dikenalpasti dan ditukar dalam bahasa Melayu. Baiklah, tadi kita telah kenal pasti maklumat yang tersurat berdasarkan petikan yang kita baca tadi. Sekarang, mari kita jawab soalan berikut. Mengapa kita perlu menjawab soalan? Kerana jawapan kepada persoalan berikut merupakan isi tersirat. Isi tersirat ni maksudnya jawapan yang perlu kamu fikir secara kritis dan kreatif. Baiklah, mari kita lihat soalan yang pertama. Afifi, bagaimanakah kedudukan dan peranan bahasa Melayu di negara kita? Apa agak-agaknya jawapan Afifi ya? Mari kita lihat jawapan Afifi. Kedudukan bahasa Melayu di negara kita dimartabatkan sebagai bahasa kebangsaan dan digunakan dalam semua urusan rasmi negara. Dekat mana agak-agaknya Afifi mendapat jawapan ini? Mari kita lihat. Di ruangan petikan ini dan juga maklumat ini. Baiklah, kita lihat pula soalan yang kedua. Mengapakah bahasa kebangsaan digunakan dalam sistem pendidikan kita, Kai Jun? Cuba kamu ingat tadi cikgu dah berikan jawapan. Mari kita lihat apa agak-agaknya jawapan yang akan diberikan oleh Kai Jun. Bahasa kebangsaan digunakan dalam sistem pendidikan kita kerana bahasa Melayu telah terbukti sebagai bahasa komunikasi berkesan dan bahasa perpaduan yang digunakan oleh semua kaum di Malaysia. Ya, betul. Seperti yang cikgu nyatakan tadi, negara Malaysia terdiri daripada pelbagai kaum. Jadi, bahasa kebangsaan ataupun bahasa Melayu ini merupakan bahasa komunikasi yang utama. Baiklah, soalan yang ketiga. Tinesh, pada pendapat kamu, mengapakah penguasaan bahasa Melayu penting bagi semua warga negara Malaysia? Pada pendapat kamu, mengapa agaknya penguasaan bahasa Melayu penting ya? Mari kita lihat jawapan Tinesh. Kamu boleh guna ataupun mulakan jawapan kamu dengan ayat, pada pendapat saya, penguasaan bahasa Melayu penting bagi semua warga negara Malaysia kerana mungkin jawapan kamu rasa bangga terhadap bahasa sendiri ataupun kerana dapat memupuk jati diri yang kuat terhadap bangsa dan negara. Ataupun jawapan kamu boleh jadi kerana dapat menunjukkan rasa cinta saya kepada negara. Jadi, cuba kamu jawab dengan ayat yang lengkap di bahagian latihan yang cikgu sediakan. Jadi, nampaknya kamu telah dapat mengenal pasti maklumat tersurat dan dapat menghuraikan maklumat tersirat berdasarkan bahan yang telah kita baca tadi. Nampaknya sekian saja pelajaran yang cikgu kongsikan dengan awak semua pada hari ini. Jadi semoga kita berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Selamat berjaya!